wabarakatuh. Okay. Selamat apa ni? Selamat petang saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang melihat cooking demo ini. Okay, so hari ni kita nak buat sebelum bulan Ramadan ni kita nak buat spaghetti bolognese lah. So spaghetti bolognese yang kita buat ni bukanlah yang betul-betul authentic atau asli yang macam original daripada Itali. So ini kita ubah sikit, okey. Ubah sikit saja, okey. Dengan ada sedikit penambahan beberapa bahan lah, okey. Kita ikut dengan Malaysian taste. So saya tunjukkan dulu bahan-bahan supaya nanti tak adalah tuan-tuan puan-puan semua tengok nanti tertanya-tanya apa ini, apa bahan ni. So mula kita ada bawang putih. Ini telah saya cincang eh. Kita telah chop, finely chop. Okey, bawang putih ni lebih kurang satu labu biji bawang. Satu labu biji bawang putih. So ini dua biji bawang besar. Okey. Kita ada satu batang celery, okey. Yang telah saya dadu kecil. Ini carrot saya parut. Okey, kenapa kita parut? Sebab kita nak kalau boleh carrot ni hancur. Okey, kalau boleh tak nampak sangat bila kita dah masak tu tak terlalu kasar. Bulang kalau nak dadu pun boleh, kalau nak parut pun boleh, tapi pada saya lebih suka parut lah untuk carrot ni. Okey, lagi satu dia punya extract bila kita potong buat parut macam ni lagi cepat rasa dia keluar, rasa manis carrot tu keluar. Okey, so natural flavour lah, natural sweetness. Okey, so bahan utama dia adalah daging. Okey. So ni kita guna daging lembu yang telah dikisar. So you boleh beli siap ataupun nak buat sendiri pun boleh. Okey, saya personally suka yang freshly ground lah. Okey, freshly ground meat atau minced meat supaya sebab rasa dia dia kurang fat dan lagi satu rasa dia lebih lebih manis, orang kata lebih baik daripada yang kita beli yang frozen. Tapi it's up to you, ikut convenient masing-masing. Okey, ikut kemudahan masing-masing. So kat sini yang saya kata ubah sikit, saya letak chicken meatloaf. Okey, chicken meatloaf ini adalah optional. Okey. Sebabnya kalau original Italian dia akan gunakan separuh daging lembu dan separuh lagi daging babi yang dikisar. So kat sini kita Malaysian, benda ni halal issue adalah satu benda yang sensitif. So dan lagi pun kita Muslim tak boleh nak makan babi kan. So kita gantikan dengan chicken meatloaf. Dan lagi satu kalau Italian dia guna pancetta. Pancetta ni pun benda yang berasal daripada babi. Okey. Pancetta. So kalau nama dengar pancetta ni jangan makan pula kalau awak jumpa. Okey. So ini ni chicken ham. Okey. So kita nak bagi texture sikit pada kita punya pasta, kita punya bolognese, dan ni cherry tomato. So kalau originally pun ni dua tak ada. Cherry tomato. So cherry tomato ni kita akan masak, kita akan masukkan dalam kita punya sos bolognese kita ataupun Italian panggil bolognese. Okey. So ni kita akan masukkan sebiji-sebiji. So bila dimasak dia akan, bila kita makan tu ada some texture lah dalam kita punya sos bolognese. So kat sini you boleh guna thyme, you boleh guna rosemary. So dia kena dengan daging. Dan lagi satu saya guna, suka guna oregano, fresh oregano. Okey. Selain daripada guna fresh, kita boleh gunakan dried oregano. Tapi kalau dried oregano, you kalau masukkan jangan terlalu masuk terlalu banyak. Kalau oregano yang kering. Sebab apa? Herbs yang kering ni dia akan keluarkan rasa bitter kalau kita masak terlalu lama. So kalau fresh kita akan masuk di sangat akhir, so bau dia fragrant. Okey, bau dia wangi, aroma dia yang menarik. Okey, kat sini selain daripada tu kita ada Italian parsley. Ini bukan daun sup eh. Rupa macam daun sup tapi ini bukan daun sup. This is Italian parsley. Okey, bau dia lain. Rupa nampak sama tapi bau dia lain. Okey. Ni so ni Italian parsley. So kita akan chop nanti di sangat akhir bila dah masak sosnya, kita akan masukkan apa ni, chop parsley lah. So selain daripada tu kita ada tomato paste atau tomato puree. Dan kita ada yang ini saya buat sendiri. Ini adalah tomato juice ataupun tomato yang saya kisar. Okey, ini kita guna, saya gunakan cherry tomato dan fresh tomato. Saya kisar ni lebih kurang tomato cherry-nya lebih kurang dalam 300-400 gram. Yang ini campur dengan 3 biji tomato biasalah. Okey, whole tomatoes. Kenapa saya guna cherry tomato? Sebab tomato kita tak macam tomato dekat Itali. Tomato daripada luar negara, tomato kita tak berapa manis dan tak berapa masam. Cherry tomato dia lebih intense rasa dia, lagi manis dan lagi masam. So naturally sweet and sour tu datang daripada tomato. Okay.
So kita ada apa, chicken stock ataupun you boleh guna beef stock ataupun boleh guna patty cube daging yang instant ya, ataupun you nak buat sendiri pun boleh, ataupun kalau tak nak you nak guna air pun boleh. So tapi kalau guna air rasa dia berbeza lah, mulakan kata result yang berbeza. Okay, so daging ni tadi saya lupa mention, ni lebih kurang dalam 700 gram. Okay, yang ini lebih kurang dalam 200 gram. Kita punya chicken meatloaf. Okay, so kita ada pasta. Okay, saya bukan promote brand ni lah, tapi ini antara brand yang agak baik dan harga yang harganya okey, berpatutan dengan kualiti dia. Okey, pasta ini, pasta ni. Okey, spaghetti. Okey, tapi sebenarnya satu benda yang saya nak mention, kalau pasta bolognese ni sebab dia guna daging besar, kita kalau makan eloknya kita pakai fettuccine yang basic boleh kita boleh jumpa lah, ataupun lagi baik kita boleh guna tagliatelle ataupun parpadelle. Flat pasta. Flat pasta ni kalau kita masak, kalau kita gunakan dengan meat sauce, dia lebih cantik. Sebab apa? Pasta ni dia akan daging tu akan melekat pada pasta. So dia, kita dapat every bite bila kita setiap kali kita makan. Ha. Tapi di Malaysia common kita selalu gunakan spaghetti. So spaghetti ni dah jadi sinonim dengan bolognese dekat Malaysia ni. So kita dekat orang Malaysia kita pakai spaghetti. Tapi kalau Italian dia lebih prefer tagliatelle atau parpadelle ataupun tagliatellini. Ha, apa benda tu memang tergeliat-tergeliat bunyi dia. Dia pasta yang berbentuk macam kuitiau. Lepih-lepih apa. Okay, panjang. Ha. Sebab kalau yang flat pasta ni, strand flat pasta dia akan biasanya guna makan dengan meat sauce. Okay. So, kita start masak. So, kita panaskan dulu kita punya pot atau pan. Sebab sini saya buat banyak sikit. So pasta kita punya bolognese ni, so kita guna pot lah. Okay, so panaskan dulu pan you atau pot you. Okay, you punya pan you panaskan dulu. Okay, lepas tu baru kita letak minyak. So you boleh guna olive oil ataupun kalau originally pakai olive oil lah. Okay, so minyak jangan banyak sangat. Okay, guna olive oil, then lepas tu kita dah masukkan minyak, kita boleh start masukkan kita punya onion, carrot dan celery. Okay, so kalau in culinary terms dipanggil mirepoix lah. Okay, kita masukkan ni. Okay, so carrot, so carrot ni lebih kurang 1.5 batang saya pakai. Okay, lebih kurang dalam, kalau berat agak-agak dalam 300 ke 400 gram lah. Dan garlic. Okay, kita punya bawang putih. Tak apa, saya tak masuk bawang putih dahulu sebab bawang putih ni mudah hangus. Bawang putih ni mudah hangus. Kalau kita masuk awal, takut bila kita hangus, dia akan datang rasa pahit. Okay, so kita saute dia ni. Saute kita punya mirepoix ni. Okay, sampai dia layu. Okay, okay. So bila kita punya carrot tadi, mirepoix kita dah layu, dah kering macam ni rupa dia. Okay, so boleh nampak. Okay, dah layu, dah kering, bau dia pun dah wangi. Kalau boleh, kalau boleh bau lah ni. Okay, so baru kita masukkan daging. Okay, masukkan daging. Daging kita ni kita hancurkan. So okay, daging ni kita nak masak. Okay, kita nak bagi, kita kacau dia sampai dia kering dan keluar air dia. Okay, so dia punya, kita nak render dia punya fat. Okay, nak cairkan lemak dia dan keluarkan air dia, bagi dia rasa dia lebih pekat lah, intense in English lah. Okay, kacau rata daging ni. Okay, so kita, tadi daging kita yang dah masukkan tadi, nampak ni dia punya air dia, jus ni, kita yang nak keringkan air ni. Okay, so rasa daging ni lebih strong lah, lebih kuat kalau kita keringkan air ni.
So ni nak tunjuk kat tuan-tuan perempuan, ni yang saya masukkan ni, ni jus ni. Kita akan masak dia sampai dia agak kering. Okey. Masak ni nak kena sabar sikitlah. Okey. Kalau main cepat-cepat-cepat, kalau tak betul tekniknya, tak dapatlah rasa yang kita nak. Okey. Kenapa? Kadang-kadang kawan aku buat baiklah, sedaplah, tapi apa aku buat tak sama macam kau? Mungkin kadang bahan sama tapi cara teknik mungkin tak sama. Kat situ kadang-kadang silap yang nama orang tak sedarlah. So kau nampak I need to use the fat. So nanti saya akan tunjukkan macam mana rupa dia bila tengah fat saja. Sebab tu saya tak masuk minyak banyak. Sebab dalam daging ni, biasa daging cincang ni, dia guna part yang murah. Okay, parts yang cheap. Daging bahagian kaki ke ataupun daging tetel lah. Kalau kita orang Malaysia ni panggil, orang Melayu panggil daging tetel. So part-part yang macam ni banyak lemak, banyak urat. So kita nak apa ni, lemak yang tu adalah natural. So itu yang bagi flavor pada kita punya, bagi rasa lah pada kita punya pasta atau bolognese. So bila kita punya daging tadi nampak, so dia punya air dia tadi dah kering, hampir kering je ni nampak. So masa at this stage, kita dah boleh masukkan kita punya tomato puree ataupun tomato paste. Okay, so kita akan masukkan 2 spoon lah tomato. Saya gunakan tomato puree lah. Kalau ada tomato paste pun boleh. 1 2 3 4 5 6 7. Ok, so tomato puree ni kita masakkan dulu sedikit. Ok, kita buat lubang macam ni. Okay, kita masakkan dia sedikit. Sebab apa, tomato puree atau tomato paste ni, dia yang proses ni dia ada preservatif, additive. So kita nak wash off dia punya preservative atau additive dia dulu lah. So kita kacau dia sikit, pergi buang bau dia dulu. Dan masa ni kita sikit besarkan api sikit lah. Ok, masakkan dia dulu, dan baru kita kacau, jauhkan. Alright, kita punya tomato paste. Nampak kering ya, Mak? Tak ada berair-air. Kacau. Okay, so dah gaul sebati tadi dengan tomato paste ni, tomato puree tadi. So kat sini saya nak masukkan, okay, so kita masukkan kita punya chicken meatloaf. Masukkan. Okay, kita sedikit api. Kalau boleh chicken meatloaf ni kita jangan masukkan dia masuk frozen. Kalau boleh lah. Sebab apa, bila frozen dia juice dia punya air dia banyak. So nanti berair balik. Okay, so sekarang ni kita nak masukkan tadi tomato juice ataupun pati tomato tadi yang kita buat sendiri. Okay, pisah. Okay, saya lagi suka buat macam ni, rasa dia lebih fresh. Ataupun you boleh guna tomato in cans lah, whole tomato in cans, you pisah sendiri dan you boleh buat color dia lebih baik lah, lebih cantik. Tapi saya lagi suka natural flavor macam ni ya. Okay, rasa sweet and sour, you guna cherry tomato. Okay, so then pada tomato tadi kita kisar langsung, kita tak campur air. Tomato ni dia jenis buah apa, fruit vegetables yang dia mengenai jus dia sendiri. So kalau you masuk, you kisar tak payah guna air langsung pun, dia akan mudah untuk dikisar sebab dia buah yang lembut. Okay,
Saya tak percaya. You, you boleh test sendiri buat kat rumah. Okay. So, then kita masukkan kita punya stock. Okay. Boleh masukkan sedikit dried oregano. Okey. Ni kurang dalam 1 to 2 teaspoon. Okey. Cukup. Okay. So dried oregano dia ambil masa sikit untuk dia punya flavor dia keluar. So kita biarkan dia, so kita simmer hingga agak pekat. Okey. So setelah kita punya bolognese sauce ni, okay, so si nampak kita dah reducekan tadi dia punya tomato juice, okay, dengan kita punya tadi stock. Jadi kita ambil ladies, okay, nampak jadi sepatutnya dia tak berminyak lah, okay, bolognese sauce ni dia tak berminyak. Okay, so kita boleh masukkan kita punya bay leaf, okay, tadi saya tinggal boleh masukkan bay leaf ni, dia bay leaf, okay. Dia memberi, apa fungsi bay leaf ni, dia memberi bau sweet smell. Okay, dia bukan pada lebih pada rasa daripada bau. Okay, sweet smell. So kita bagi dia simmer. Okay, kita masukkan ni, kita bagi dia release dia punya flavor. So, next. Okay, so ni air pasta kita. Kita nak blanch kita punya pasta. So ni saya buat, letakkan kita punya colander ataupun penapis. Dengan air panas, so senang bila kita angkat, kita angkat pasta saja. So air pasta tu tinggal. Air pasta ni jangan dibuang, selok ni. Kita gunakan sedikit masa kita nak masak pasta tu balik. Okay. So ni kita punya spaghetti. Okay. So ni lebih kurang, kalau untuk saya ni saya agak lah. Okay, so portion biasanya untuk satu orang lebih kurang 100. Satu portion size untuk seorang makan lebih kurang 100 gram lah. Okay. So ni lebih kurang untuk masukkan pasta kita ni dalam kancing water dia. Okay. So pelan-pelan dia akan lembut. Tolak masukkan dalam air panas. Okay. So pasta ni akan masak lebih kurang dalam masa 8 minit. So kita masak dia sampai dia al dente. So apa itu al dente? Al dente tu, kalau ikut term dia dalam culinary, means firm to the bite. Firm to bite, kalau kita nak lebih mudah faham, okay, saya boleh terjemahkan kepada dia kenyal tapi dia tak keras dan tak dia bukannya lembik, okay. So bila kita makan tu dia masih ada texture, dia kenyal, okay, bukan dia lembik hancur yang macam overcook, okay. Itu maksudnya dente lah. So dia applies pada, bukan pada hanya pada pasta, selain daripada itu kalau kita masak sayur pun sama. So dia al dente, dia ada apa kenyal lagi tapi dia bukanlah keras. Ha, dalam masa yang sama dia bukanlah terlalu lembik. So maksudnya al dente lah. So kita punya pasta sauce ni, bolognese sauce ni nampak dah pekat. Okey. Basic. Okey, kalau awak lebih suka, kalau anda lebih suka berkuah, so you boleh apa ni, masa ni you dah boleh start season lah. Okey. So kita kecilkan api. Okay, slow. Dan nampak texture consistency dia. So not too watery lah. Okay. So then kita nak masukkan kita punya fresh herbs. Tadi yang saya katakan oregano dan fresh part. Dan okay. So this is oregano. Kalau tak ada, you boleh guna dry. Kalau tak ada yang fresh, you boleh guna dry, no problem. Okay, tak ada masalah. Kita masukkan. Okay. You nak chop boleh, tak chop pun tak apa sebab dia mudah hancur. Dan kita masukkan kita punya Italian parsley. Kalau tak ada Italian parsley, boleh guna English parsley. English parsley ni apa? Parsley yang biasa kita jumpa tu lah. Okay. Kalau ada orang kata boleh ke guna nak daun ketumbar? Daun ketumbar pun boleh. Pun sejenis parsley juga. Okay. Tapi dia terlalu strong bau dia. Okay. Parsley yang terlalu kuat. At this stage, kita masukkan kita punya
apa fresh herbs. Tapi benda ni mudah dijumpa lah kalau di bandar, di pasar raya. Kebanyakannya kalau di pasar raya, di Rome, apa Tesco, you boleh jumpa lah. Ini saya masukkan lebih kurang oregano tu 10 grams. Dan you punya English, apa Italian parsley tu lebih kurang 10 grams juga. Okay. Atau instead kalau you nak guna thyme pun boleh. Thyme kalau you nak letak lebih kurang dalam 10 ke 20 gram pun boleh. Okay. Ni herbs. Kalau you nak letak rosemary pun boleh. Okay. So kalau dah masuk herbs ni kita jangan lama. So kita start season lah. So kita letak freshly ground apa ni, black pepper. Okay, black pepper jangan terlalu banyak. Kita orang Malaysia ni dia suka black pepper rasa pedas. Kalau macam tu saya sarankan ambil letak cili padi je. Okay, kita bukan nak pedas, kita nak bagi dia enhance dia punya rasa savoury. Okay, then kita boleh masukkan garam. Okay. Then last sekali kita boleh masukkan tomato, cherry tomato. Cool. You nak potong dua boleh, nak sebiji-sebiji boleh. Kalau saya, saya suka sebiji-sebiji. Sebab apa, cherry tomato ni, tomato ni dia cepat masak. Okay, cepat lembut. So by the time you nak serve, you nak makan, dia dah lembut. Okay. So dapat you rasa contrast of flavour lah. Dia ada rasa fresh lagi tengah dia tu. Okay. Dengan cook tomato. Okay. So pasta kita dah almost ready. So this is what you say al dente. Okay. Panas. So dia rasa dia kenyal. Kalau you tengok dia, rupa dia dah, warna dia dah tak legap kali ni, sebab dia dah translucent. Okay, ni means you punya pasta dah already ready lah. Banyak cara nak test. Ada orang baling lempar kat dinding lah, test gigit lah. Okay. Tapi kalau you dah selalu pasta ni, you boleh tengok dia punya lembut dia pun dah nampak lain. Okay, kita bukan nak masak 100% cook. Kita nak masak lebih kurang 75%. Sebab apa? Pasta ni kalau ikut orang Itali, secara traditionally dia akan masak dalam sos ni tu. So dia akan serap sos pasta tu ke dalam pasta tu sendiri. So dia akan dapat rasa lah pasta punya sos dalam dalam pasta tu. Okay, kita nak angkat. Okay, so kita ambil pan macam ni. So sekarang ni kita punya pasta pun dah ready, kita punya sos pun dah ready. So macam mana nak serve? Okay, so banyak cara nak serve. Tapi kalau ni secara tradisional ni, kita ambil sedikit sos dia. So at this stage, kalau you nak letak cream ataupun susu boleh. Itu up to preference, itu optional lah. Okay, ada orang super rich, dia akan letak pas apa ni, cream ataupun susu untuk and apa ni bagi richness. Kita masukkan kita punya pasta. Kalau you want more sauce, you boleh tambah lagi sauce. Okay, kita cook sekejap je dalam ni. Okay, lebih kurang dalam 2-3 minit. Okay, lagi sauce tu serap pada kita punya pasta. Okay, tapi moderate heat lah. Jangan terlalu besar, medium saja sederhana. Okay.
Boleh nampak dia dah serap dia punya sos. Okay, this is how Italian eat their pasta lah. Okay, so dah ready for serving. Okay. So this is our pasta ready to serve. Okay, so we have the pasta plate ready to cook. Right. Okay. So kalau you nak add more pasta sauce, you boleh add on top. Okay. Okay. Then normally kita letak parmesan cheese. Okay. Okay, grated parmesan cheese. You, kalau you suka banyak, boleh tak lebih lah. Okay. Then, kita letak sedikit chop parsley on top. As a garnish, pulang satu you juga. Okay, you nak. Ataupun tak nak, pulang. Okay. So, our bolognese pasta ataupun spaghetti bolognese already done, siap. Selamat menjemur selera, selamat mencuba. Sekian, terima kasih, bye.